Okey, pada hari ini adalah merupakan sebuah PC yang kita adakan untuk mempromosikan dan juga bercakap tentang kita punya program Suara Anak Muda yang akan diadakan tak lama lagi. Okey, jadi apakah Suara Anak Muda dan kenapa kita buat inisiatif seperti ini? Jadi kita rasa terpanggil ya, yang pertamanya sebagai Angkatan Muda Keadilan, orang muda di dalam parti, kita dengar kritikan-kritikan daripada rakyat terbawah, masyarakat sivil dan sebagainya untuk memainkan peranan yang lebih proaktif. Di sini saya ingin menegaskan bahawasanya sama ada kita di pihak kerajaan ataupun pembangkang, pemuda tidak harus berasa takut ataupun tidak boleh menikus ataupun semata-mata menjadi tukang angguk sahaja. Jadi sebab itulah kita proaktif dalam mendengar suara-suara anak muda. Tapi dalam masa yang sama, sebab kita kerajaan, kita kena ada satu inisiatif yang inovatif, iaitu dalam berbentuk konstruktif ataupun membina dan memberi nilai tambah kepada kerajaan madani pada hari ini. Oleh sebab itu, apa yang kita namakan Suara Anak Muda iaitu manifestasi reformasi dalam kerajaan madani. Okey, jadi inisiatif kita ni bukannya we just pluck it out of thin air. Kita memang apa orang panggil, memang berfokus dan kita ada framework ataupun kerangka kerja yang tersendiri. Okey, jadi apa yang kita ingin bawa kepada kerajaan madani hari ini setelah kita mendengar suara-suara anak muda? 3 objektif ataupun resolusi umum yang kita akan berikan adalah yang pertamanya mengukuhkan kebaikan awam ataupun strengthening public goods. Apakah yang dimaksudkan dengan kebaikan awam? Iaitu termasuklah kesihatan awam dan juga pengangkutan awam. Dan yang kedua adalah self-sustaining nation ataupun negara kendiri. Bermaksud kita ingin dan juga menyambut usaha daripada PMX ataupun Perdana Menteri, itu Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan juga Menteri Ekonomi Saudara Rafizi Ramli, dengan mengeluarkan kita punya makanan sendiri seperti inisiatif-inisiatif Intan, dan juga kita ingin memperbesarkan dan juga apa orang panggil memberikan sedikit idea-idea dalam self-sustaining nation ataupun negara kendiri ini. Dan yang ketiga, framework kita adalah gaji bermaruah untuk anak muda. Jadi dalam framework yang 3 inilah 7 kumpulan anak muda yang kita telah temui mereka, kita dengar suara mereka, kita dengar pandangan mereka, dan mereka sendiri yang menghasilkan resolusi mereka ataupun tuntutan-tuntutan mereka kepada kerajaan madani. Saya kira ini adalah merupakan sesuatu yang penting, sebabnya selalunya ruang dasar awam ini menjadi echo chamber ataupun shock sendiri. Jadi saya rasa inilah keterlibatan Angkatan Muda untuk menjadi juru bicara masyarakat akar umbi dengan mendengar dan memberikan platform kepada pemuda-pemuda ini. Okey, jadi kita ada 7 kumpulan yang kita akan berikan mereka platform ya dalam Convention Suara Anak Muda tu. Mereka yang akan bercakap dan mereka yang akan memberikan resolusi-resolusi mereka. Jadi 7 kumpulan anak muda terdiri daripada orang asli yang pertama, yang kedua petani muda, yang ketiga pekerja ekonomi gig. Sorry ya, cepat sangat ke? Sorry. Okey, pekerja ekonomi gig. Yang pertama orang asli, yang kedua petani muda, yang ketiga pekerja ekonomi gig, yang keempat doktor kontrak dan juga kesihatan awam, yang kelima atlet dan sukan, yang keenam urbanis, dan yang ketujuh adalah mahasiswa dan juga termasuklah undi 18. Dalam undi 18 dan juga mahasiswa, kita juga ada masukkan resolusi daripada OKU ataupun orang kurang upaya juga. Jadi saya jemput semua untuk hadir pada Convention Suara Anak Muda yang akan diadakan pada Sabtu 15 Julai ini bertempat di PJ Live Arts
bermula jam 10.30 pagi. Saya juga ingin extend any invitation, jemputan, if there's any youth leaders daripada Perikatan Nasional ataupun muda yang ingin engage ataupun berdebat dengan kita orang when it comes to policy matters, the choice of policy, we are willing to do that as well, especially going into the PRN.